肉嚟。隔啲隔啲幾頭啲閒就嚟嘅，咪幾頭啲閒嚟咯嘅，咪幾頭閒個拍打都冇空嘅。Yeah, don't worry. Tampak pua. Itu minggu. Tampak. Oh, sida. Oh, tampak. Oh, oh, oh. Tampak pua. Ina si sampah biji ke api no? Sampah. Rabar matum-matum jangan baca. Siro. Tadi pak katun tadi pau ya deh. Kau di jauh kau panggil, ha? Jauh lah. I panggil ni ada. Kau macam ni ke? Kau ke lokal ke dah? Lokal ke? Kau bum dah lah ke bu? Di sini lah ni kan? Ada saya dah nak tu betul. Nak apa? Macam tu ground malai deh na. Lah betul. Dua straight dum strok cara tu. Pandukan mana?
一干我们这个木就看见能扎草的啊，这儿破的有的有多的还冷蜜蜜的带的蜜蜜的啊，是的大的带的大的Thank you.
hours. 신공개 신공개 신다 점점 도개. 거의 지금 레이시 록탁 뷰포인트 레이시 록탁 록탁 레이시